Mengapa DAP tumbang habis-habisan di Sabah? Adakah fenomena yang sama sedang perlahan-lahan merayap masuk ke Sarawak? Dan mampukah parti itu mengelak gelombang penolakan seterusnya menjelang PRN 2027? Soalannya besar dan jawabannya mungkin lebih rumit daripada yang kita sangkakan. Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Hadirin Yang Budiman, kekalahan menyeluruh di EPI di Sabah, 8 kerusi hilang, termasuk kubu kuat, menjadi titik perbualan besar. Penganalisis Jayum Jawan menyebut bahwa kejutan itu boleh menjadi amaran paling awal untuk di EPI Sarawak. Ini bukan sekadar isu prestasi, ini mengenai kepercayaan pengundi. Saudara-saudari sekalian, menurut Jayum, DAP dilihat gagal memenuhi keperluan dan harapan komuniti Cina, terutamanya dalam isu-isu yang dianggap simbolik seperti pengiktirafan UEC. Walaupun UEC diiktiraf di Sarawak, kreditnya, kata beliau, bukan kepada DAP, sebaliknya kepada Premier Abang Johari Openg. Rakan-rakan penonton, ini membawa kepada persoalan penting. Apakah DAP tidak lagi dilihat sebagai parti yang benar-benar memahami denyut nadi Cina-Sarawak? Atau adakah GPS, khususnya SUPP, mula mengisi kekosongan itu? Saudara-saudara yang dihormati, SUPP kini berada dalam kedudukan kuku di bawah Dr. Sim Hian. Hubungan baik beliau dengan PBB dalam GPS menjadikan suara komuniti Cina lebih tersusun dan dilihat lebih dekat dengan kerajaan negeri. Ini hujah yang banyak dimainkan oleh penganalisis. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu lagi isu. Di EP Sarawak dilihat seperti parti tanpa taring karena berada dalam kerajaan persekutuan tetapi tidak berkuasa di negeri. Pengundi mungkin bertanya, jika suara mereka disekat di Sarawak, apakah makna memilih DAP? Hadirin yang budiman, tambahan pula, tiada seorang pun wakil Sabah atau Sarawak memegang 5 jawatan menteri dari kuota DAP di Putrajaya. Ini mencetuskan rasa tidak seimbang satu isun sensitif di Borneo. Saudara-saudara sekalian, nama penganalisis lain, James Chin, menawarkan naratif berbeza. Beliau percaya DAP Sarawak masih punya peluang besar. Kenapa? Kursi-kursi baru yang bakal wujud menjelang PRN dijangka banyak terletak di bandar, kawasan urban yang secara tradisi memihak kepada DAP. Rakan-rakan penonton, tetapi Chin juga mengakui satu persoalan pedih. Mengapa masih berpayung di bawah parti semenanjung? Sudah ada suara-suara dalam komuniti Cina Sarawak yang mahu parti tempatan menggantikan peranan itu, sama seperti sentimen yang semakin kuat di Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi kemana halatuju di epi Sarawak? Apakah mereka mampu memanfaatkan masa sebelum April 2027 untuk mengubah persepsi, atau adakah gelombang Sabah akan benar-benar melanda Sarawak? Jadi, apapun masa semakin suntuk dan PRN Sarawak mungkin berubah menjadi gelanggang pertempuran paling penting bagi DAP di Borneo. Bagaimana Anda melihat masa depan DAP Sarawak? Apakah mereka masih relevan, atau adakah era baharu politik Cina Sarawak sedang bermula? Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih kerana setia bersama. Arena rakyat, tempat isu jadi bola.